Tak kita. Ni hari ni Net excited sangat sebab ni projek car untuk customer Net lah, yang follower Net. Lepas tu you tengok review Net lama dah. So ni tengah kemas barang nak bawa pergi workshop kita lah dekat Lunde tu. Untuk projek F44 Vigo VNT 3.0. Lah ni hari tu you bawa mari untuk buat remake ejo ke apa lah. Setelah ni tengah on proses lagi, you nak tambah pulak F44 ni. Kena racun dah ya. So tambah lagi lah ni baris semua untuk you lah. Okay, so yang pertama ni watak utama kita. F44 lah. Jenama SMT original, yang ni R60. So dia ada bunyi Wix jugalah. Excited ke nak dengar bunyi ya. Nanti tengok video pas ni lah. Okay, nanti siap pasang kita payung pula bunyi tu. Okay, F44 wajib ada intercooler lah. Sebab Vigo VNT ni intercooler asal ya dot atas. So lepas pasang ni kena pakai hak bawah dah. Hak atas kena buat dah lah. So hak ni lebih besar. Bayar padu lah jenama SMT juga. Saiz pun besar. So boleh support lah tembus siput besar ni. So sekali ingat dapat aftermarket. Sebab ia wak sekali ejo kan. So dapat ni boleh terus plug and play dah. Untuk tembus F44 ni. Boleh ngam terus lah. Belakang ya. Okay, so mudah hijau. Okay, dapat. Betul. Ni open port. Intercooler sekali piping ke apa dah lah. Termasuk dah open port intake system untuk Vigo VNT juga. Ni kita ambil untuk standard turbo, tapi nanti workshop sana akan modify sikit lah untuk turbo F44 tu. Okay, sekali F Future Racing. Hak jenama KNN. Lepas tu tabung ejo V4 kita lah. Full system yo wak daripada downpipe sampai ke tabung belakang ni. Ejo pendek lah. Hak ni bunyi ala-ala HKS. Besar sedap padu. Pick up top speed tinggi. Okay. Lepas tu Mogo dah upgrade barang banyak dah. So wajib kena ada ni. Penting. Meter boost atau kita panggil blower lah. Hak ni kita beri hak 60 PSI. Hak ni hak molek lah. Comel lah ko autometer Thailand punya. Okay. Cantik, design terbaru. Sekali dengan stand kita FOC bagi. Autometer. Hak ni penting lah. Kalau remap ke apa pun, kita akan pesan kat customer kena pasang sekali hak ni. Baru boleh monitor boosting ke apa. Tak terlebih lenjan nanti. Nanti overboost, payah nak jagalah. Ni pun penting juga. Semua bengkel-bengkel kalau set mau beli turbo ke apa ke, pergi upgrade turbo, walaupun turbo standard hak baru pun kena pesan kat bengkel ni. Turbo baru, tak kira standard ke apa ke, wajib kena servis minyak sekali. Minyak enjin memang wajib lah. Kalau upgrade turbo besar, masuk minyak racing lah. Ni hak fully synthetic. Jenama kita sendiri. Infinite Zhang Oil lah. Hot grade pun tinggi, 10 W40 API CK4. Okay. Untuk kereta DC semua boleh pakai lah. Okay. So setakat ni gini je lah. Untuk header bayar on the way, tak sampai lagi. Tapi header pun wajib jugalah untuk set combo macam ni Vigo VNT. Sebab kalau guna header, baru turbo yo tak lag. Kalau tak pakai header, nanti custom bayar jadi turbo lag. So guna header, cun sikit lah. Okay, so ni set semua untuk customer kita hari ni lah. Owner yo duduk KL, terima kasih yo support lah. Tapi orang Kelantan juga. Semangat Kelantan. Okay, so kalau nak buat projek car ko, kalau set mu dari jauh tak boleh nak datang, kita boleh post lah item-item semua ni. So jika berminat, boleh contact kita lah. Okay, nanti siap nak payung lagi Riza. Thank you.